Kulumbai, Kulumbai. Then you play Amrika Bazaar. Why Teer Bondo? My Teer Kela is now Bondo. Hey, Adlanin. Mama, you go big Bazaar, big Bazaar. Madam, love you, Madam, love you. Huh? Madam, love you. Hey, Teer Kela ni. Teer Kela ni. Oh. Pay sir, you play permission lari nulai. Mama, you niya Arab Bazaar kumutingi. Bisir menea permission lari nengko jadi buka bayi niya. Judi man serba kali na hiblah 20,000. Ribet jika. Oh. Wah. Nampu si dia nak kampai jauhai. Nampu lagu nama rasis. Ha? Ciri kelab. Bunuh kelam sih kan leh jingi apa jauhai. Ini sahaja ribana.